Bahan-bahan yang diperlukan adalah air, 2 sudu gula, 1 sudu kecil yeast, setengah cawan nasi, garam, 1 biji telur, 1 cawan tepung gandum, 1 cawan tepung beras, 1 cawan santan pekat. Untuk langkah pertama, air setengah cawan, tambahkan yeast dan gula, kacau sehingga sebati, kemudian biarkan selama 5 minit. Untuk langkah kedua, masukkan nasi, garam dan telur, kemudian tambahkan sedikit sahaja air, kisar sehingga halus. Untuk langkah ketiga, masukkan tepung gandum dalam satu bekas. Kemudian masukkan tepung beras. Masukkan bahan kisar. Masukkan yeast. Masukkan santan. Kemudian tambahkan sedikit air. Gaul semua bahan menjadi sebati, kemudian kisar adunan sehingga halus dan tapis. Apabila sudah tapis, perap adunan selama 1 jam. Untuk langkah terakhir, panaskan kuali dan masukkan 1 sendok adunan. Jika permukaan adunan dah penuh dengan lubang-lubang, dah boleh angkat. Tak perlu terbalikkan. Bahan-bahan yang diperlukan adalah 10 ulas durian, 1 kotak santan, 1 ketul gula melaka, 2 helai daun pandan. Untuk langkah pertama, masukkan santan dan daun pandan. Kemudian masukkan gula melaka. Kacau sehingga gula melaka menjadi cair. Apabila gula melaka sudah menjadi cair, boleh masukkan durian. Kemudian, tunggu sehingga mendidih dan boleh tutup api.